Assalamualaikum pada PP semua reh. Hari ni kita tengok suasana di kawasan Ngyang Deng. Wilayah petani dia kau reh. Tempat kita nak gini jalan nak pergi di Tali Namce. Nak pergi kok Ngyang Deng tu apa? Perut Namdam. Siapa lalu jalan dah dia nak makan bagi makan tu lo ni buat apa? Tubik jual di kawasan Tali Namce. Kawasan Teluk Ikna lah. Lepas tu jadi masalah ni siapa awasa nak ngaike ataupun nak buka gapo tu learning ai di kawasan ni tu jadi surut dah ai duk tunggu le benar dia nak pergi kok perut Namdam lo ni tu ai banyak lagi di kawasan Tali Namce tu jadi kering sikit siapa nak mari relax tep gapo tengok udara gapo ibu bapa duk jual gapo tu banyak lepas tu dia akak duk lalu jalan tu learning tu mutu kereta pun lekat jugalah kita mari serata mari jual sini untuk dia akak lalu jalan jual bagi makan boleh siapa mari di sini tu turun boleh kita unung sokangnya bagi makan tempat kita bagi tepung bagi lauk nasi air gapo tu ada juga sekali dengan baju apa duk jual kat sini di kawasan Tali Namce di Ngyang Deng siapa wasa nak mari jalan kot ni tu nak relax gapo tu boleh lah nak ngaike nak terbuka gapo tu boleh siapa mari sini dah tu bagi atas sekarang ni tu ibu apa itu duk ramai kerana masa kerana aibah kawasan ni tu jadi sudah suruh siapa nak pergi kawasan tani gapo tu lalu jalan ni tu boleh tu dia kita tengok suasana sekadar boleh lalu jalan untuk dia akak duk jauh-jauh wasa nak mari jalan di Ngyang Deng tu boleh nak mari relax nak mari buku ramah gapo tu boleh mari dah jangan lupa lah ngaikeng terbuka gapo tu caike boleh jadi di kawasan Perut Namdam belah Nenung jadi air banyak lagi tu dia lo ni tu ibu apa itu duk jual piala di kawasan Tali Namce di tempat demo duk tewah perahu tempat check in ku amal lah sini siapa luar-luar boleh lah kita mari jalan relax gapo sini di akak itu di kawasan itu gapo tongrak lako mutu kereta lo ni tengok lagu ni lah dalam klip tu jadi lekat sikit kerana jalan speed lepas tu yo bagi jual bagi makan tu banyak ibu bapa tete duk pergi kelek gapo tu ramai juga lah siapa luar gapo tu boleh kita pergi relax di kawasan Tali Namce Teluk Ikna wilayah petani okey terima kasih.